ke nak kita tambahkan dengan tu depan tu? Depan tu macam buruk sikit lah. Depan tu? Yang itu tak ada lagi satu note kan? Okay, aku try buat magic. Macam mana? Okay lagi. Macam tak sesuai yang muka water tak berhenti. Kau dengar ada dah macam tak stable sikit kan? Okay, yeah, sekali. Okay, one more time. Kau tak, dia lupa kau tak nak angkat. I call you, tak nak angkat cik. I call you, you tak angkat. Illusion, sinking in the past. Illusion, sinking in the past. Okay. Tak boleh, buruk. Okay. Bawau, rawau, kap. Buruk. High five the lens. High five. Yeah. You're on video. Tak boleh. Yang bagus ke pecah? Bagus. Pun. Polis. Terlentang ke ada kamera. Tu lah. Bodoh. Amma. Je. Mereka bunyi ni sekali. Amma. Banyak gila kesian kau letak.